Abogá. Saya ni main mana? Au. Ya, Musha lu. Ya, Musha. Saya dia. Itu dia. Musha lu. Saya ni Musha. Sama ni. Alright. Boleh ada. Ada. Skyline block pun. Oh tu skyline, skyline. Get skyline weh. Get RP weh. Kacau RP. Wow. Batok. Batok. Banyak kita kau cintai. Katanya belu kejar Godzilla. Kata tipu gitu. Oh, saya majalah istri ni. Itu jalan istri. Kita kan dulu, ha? Slow sikit, tengok siapa kerja belakang. Ada orang kerja, tengok belakang. Datang, datang, datang. Aku drop ke 3 lah, lu ni kan ni. Aku ke 3 tu ni. Standby. Dia bocah. Bapak laju wey. Bani bagi alamat Bani, kita orang ada kat Jepun sekarang ni. Bagi alamat ni, lagi pick up. Kita orang ada kat Jepun sekarang ni. Dekat Jepun ni. Oh. Oh, boleh boleh. Ha. Bawa kat highway mana Bani? Atau bawa kat highway? Highway ke arah Osaka. Oh, Osaka. Osaka apa dia jalan? Dia tanya orang ni. Ha? Masa lo kah tak ada eh? PKP je. Dia pun boleh sunyi lah dia. Tak ada orang. Haa, mana dia orang dah habis sangat. Haa, dia nak main tu ni. Saya got idea on my one that I seen to you. Dia lag tu. Kau. Kau? Lag teruk. Lag teruk. Tiba-tiba duduk depan, tiba-tiba duduk belakang eh. Dia ulang-ulang. Apa diri? Bani tunggu ke R&R. R&R? Kalau macam tu buku Milo Ice Bani, boleh tak? Aku dekat Jepun ni, tak jaya mana aku tunjuk. Mana, mana? Masih live skipping, kasih tunjuk sama dia.
Kalau kat Tokyo adalah 8 jam je. Didi tak ada? Ada, depan. Eh, tengok lah kereta kita warna-warni. Dah lah, tak boleh tukar colour kereta warna-warni je bagi aku. Oh, kereta kita ni. Aku cari IK ni, IK bocah ni. Ni aku ada dekat Tata apa? Nama dia? Tatsumi PA. Tatsumi? Haa, ada. Kat map aku. Tak ada pun map. Oh tu, Tatsumi. Oh, ada tak lah weh. Ni kan. Tak ada kejauh kau ni tau. Apa pula kejauh dia? Aku dah bagi IK. Mana? Oh, mungkin pi je. Apa tak kabar? Aku tunggu tu Fiala. Kau ada pi? Aku ada kat jalan highway. Pi. Tu dia. Ah, cuma mat tu bawa kereta. Babi. Oi. Kau bawa kereta pakai yang glove ke? Oh, pakai glove lah. Kaki racing eh. Mana diri? Oh, depan lagi. Oh, eh, Osaka? Nama plate Osaka. Baik, sawah kau lagi apa aku? Eh, nama plate Osaka tu. Dah dekat kita. Mai. Aduh, ui, kena kontinu aku pun, eh. Oh, lanjut. Bapak aja lah tengok kita. Hero? Ada ni, dekat ada kita ni. Oh, jalan tak nampak. Tak nampak, tembok. Nah, Jumi tu ada baca. Tembok. Ha? Ada baca. Nanti kita lagi pada. Nanti tu tengok tembok. Ha. Oh, saya tahu kat mana ni. Ni Izumi sana eh. Apa? Dekat airport. Dekat airport Osaka. Dekat airport eh? Haa. Ini setengah jam ke? Tempat mana? Mai. Ah, tak payah setengah jam. Aku pula minit dah pakai airport tu. Tengok berapa aku bawa eh. Sekatuh berapa. Beratuh. Haa. Mana ke? Beratuh kau. Tengah ni. Izumi sana. Ada laut. Ada lah. Ikir bocah ni. Ada. Ikir sekarang lah depan. Ada orang depan kita. Ada orang. Tunggu kita oi. Oh. Datang sekarang. Sekarang kaji kita. Godzilla ni bocah ke mati eh Godzilla eh. Tak percaya eh. Ni daripada airport lah ni. Keluar-keluar airport terus lumbul. Airport lah ni ambil tu eh. Tak macam dinding apa aku eh. Apa? Hai, hello. Balik video. Dah bahaya eh, doping eh, IK banyak sangat dia apa. Set kanju banyak. Ni Tokyo lah. Aduh. Kena kencing ni. Kau kio. Lapan jam lagi ya kau. Ah, lagi 8 jam. Allah. Lapan jam kita kena drive balik. Lapan jam. Alah, jadi 3 jam lebih je ni. Ya, betul.
Betul. Abang jam tu kalau kita berhenti rehat aja, isap aku. Aku rasa tepat pas lah pun. Lagi kan. Tengok lumba ni. Amboi diri abang. Oi. Sikit lagi. Cio nenek mampu kuat aku. Apa ada insurans tu kan? Ada ni. Oh tu terbang. Ada terbang oi. Nampak oh. Kat bawah. Balik pit secara tiba-tiba. Yo. Padi tak hebat aku. Oh, budak ikin ni ada di pit ni. Budak ikin ni. Ikin ni, weh. Budak dia nak ikut, weh. Ikut. Apa dia? Ngayak, weh. Oi, budak tu lag gila. Farok ke tau, weh. Aku tahu dia punya ping berapa? 334. Oh. Mereka ketak dia ping dia. Puh. Duduk tepi eh, kapan Godzilla ni. Godzilla laju lah ke? Oh tu Godzilla lagi. Lepas kata tak lepas lah bang. Kita ni aku babi tu Godzilla. Heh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